Hello. So sekarang kita training. Sekarang kita dekat training court. Main football, bukan training. Tak nak pin lah. Ha? Start je lah. Tuk mah champion. Tuk mah champion. Enough leo, enough leo. Champion kita buat dia buat apa kita follow baru boleh champion. Very hot lah. Saifong. Antuk lagi, antuk. Ya, jadi satu jam. Satu kot je. Dia apa? Hari ni main single saja. Esok main single. Hari ni qualifying dengan main single. Esok main double. Mix double semua esok-esok. So kita semua main esok. Sini double main team. Kita main Malaysia lah. Semalam test squad lah. Ada 4 group. 4 ke 5 group. Oh, big job. Okay, see you later. Bye-bye. Slow. One more time, one more time. Behind. Apa style ni ya? Apa style ni ya? Miss Boon. Kejap. Wait. Very smooth. Huh? Yeah. Very smooth, okay. Handsome lah. Ni abang Anthony, tapi okay lah. Sudah cakap, Apex sudah cakap. Datang sini, mau apa saya kena jaga dia. Okay. Semua kena bagi. Okay, ini dia. Ni kau jenis main. Wan Shen sifat. Siapa? Cikgu Wan Shen. Okay, ni girlfriend saya. Okay. Thank you.
Are you okay? So ini last training kita. So esok sudah start tournament lah. So nanti ni balik rehat semua, prepare untuk esok. So jangan lupa tengok esok, okay? Esok, esok lawan Vietnam, lawan Vietnam. You tak, negara dia badminton tak berapa kuat lah, tapi tak boleh pandang rendah, kena fokus juga. Okay, let's go. See you guys tomorrow. Bye bye. Nanti sekarang rehat.